Hebatnya Muhammad bin Idris sampai peringkat dia ni, nak kata, oh ada orang kata Muhammad bin Idris ni manusia juga. Jadi apalah, ramai lagi ulama' lain. Tapi tuan-tuan kena tahu siapa Muhammad bin Idris, siapa Imam Syafi'i hebat tak hebat ni. Dia pergi, kalau zaman Imam Syafi'i tuan-tuan perempuan, ramai ulama' zaman tu. Dia pergi jumpa dengan Sufyan al-Thawri, ulama' terkenal di Al-Haram, dekat Haram. Bila jumpa dengan Sufyan al-Thawri tuan-tuan perempuan, dia cakap, wahai Sufyan, aku nak belajar dengan kamu. Bila belajar dengan Sufyan al-Thawri, Sufyan al-Thawri kata, wahai Muhammad bin Idris, pergi belajar dengan orang yang lebih alim daripada aku. Pergi cari orang yang lebih alim daripada aku. Padahal dia alim dah ni. Belajar-belajar sebab kehebatan Imam Asy-Syafi'i. Sufyan al-Thawri ni guru juga kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Tapi yang hebatnya tuan-tuan dan puan, pergilah Imam Syafi'i nak belajar, nak pergi jumpa Imam Malik. Sebab Imam Malik ni dikenali dengan orang yang hebat. Sampai jumpa Imam Malik, tuan-tuan dan puan, Imam Malik ni hantar khadam dia keluar. Ketuk-ketuk pintu, siapa kamu ni? Khadam dia datang. Siapa kamu? Ana Muhammad bin Idris, nak berjumpa dengan sahibul Muwatta. Nak jumpa dengan orang yang hebat dalam yang mengarang kitab Muwatta ini. Tuan-tuan, bila masuk, khadam dia masuk bagi tahu kepada Imam Malik. Imam Malik, ada Muhammad bin Idris kat luar. Itu Imam Syafi'i tu. Nak berjumpa kamu, nak bertalaki ataupun bercakap tentang Al-Muwatta. Imam Malik ni sibuk tuan-tuan. Dia kata apa? Ambil kitab Muwatta ini, bagi tahu kat dia, baca yang ni. Baca kitab Muwatta, tak payah jumpa. Kau baca je kitab. Sebab dia orang tak nak buang masa bersembang. Kita ni tuan-tuan duduk dekat kedai mamak 2 jam boleh, tak ada masalah. Imam Malik ni sayang masa. Walaupun yang datang tu dia Muhammad bin Idris, tak payah sembang-sembang, baca Muwatta. Bila keluar, khadam tu kata, wahai Muhammad bin Idris, Imam Malik bagi ke aku ni kitab, dia suruh kamu baca kitab. Tahu apa jawab Imam Syafi'i? Laqad hafiztu ma fil Muwatta. Aku dah hafal semua yang ada dalam Muwatta. Wa ma nasitu sayya. Aku tak lupa satu pun daripadanya. Terkejut khadam. Masuk balik jumpa Imam Malik. Imam Malik, ini orang luar biasa. Dia dah hafal semua. Terkejut Imam Malik. Barulah Imam Malik panggil dia masuk. Bila masuk dalam tuan-tuan perempuan, fatalazama, maka berbincanglah antara Imam Malik dengan Imam Asy-Syafi'i tentang Al-Muwatta. Sampailah habis tuan-tuan perempuan, sebab dia buat kitab Muwatta ni, hadis-hadis Imam Muwatta, dalam hadis dalam kitab Muwatta, dia kata apa? Dia bagi kepada habis 70 ulama-ulama hebat. Ketika itu fawata'uni, mereka bersetuju dengan aku. Dan akhirnya tuan-tuan perempuan yang dikasihi sekalian, nama kitab itu, nama Muwatta, akhirnya digunakanlah untuk hadis-hadis yang ada dalam hadis-hadis Nabi dalam kitab Al-Muwatta. Masa tu tuan-tuan perempuan, tahu tak apa Imam Malik cakap? Wahai Syafi'i, idhab ila ghairi alladhi huwa a'lamu minni. Kau pergi kepada orang lain yang lebih alim daripada aku. Allahu Rabbi. Punya tawaduk tuan-tuan. Saling tawaduk. Mana datang ni? Imam Malik, mana datang tak ilmu tawaduk ni? Imam Syafi'i, mana datang ilmu tawaduk ini? Tak lain dan tak bukan daripada sunnah Nabi Muhammad SAW.